Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh anak-anak sekalian. Hari ini kita akan belajar tentang pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan tingkatan 3 bersama Cikgu Tasha. Okey, jom kita lihat tajuk kita hari ini. Okey, kita akan belajar berkaitan dengan unit 3 iaitu pengurusan mental dan emosi. Apakah emosi anak-anak hari ini? Apakah yang anak-anak sedang lakukan hari ini? Dan adakah ia mengganggu emosi anak-anak? Okey, jom kita lihat. Dalam kehidupan seharian kita, semestinya kita akan lalui pelbagai jenis emosi. Ada emosi senyum, ada malu, ada nangis, ada ketawa, ada sedih dan ada marah. Anak-anak tahu tak apa itu emosi? Okey, jom cikgu terangkan. Emosi adalah perasaan dalaman yang ditujukan kepada seseorang atau sesuatu. Emosi ini adalah reaksi terhadap seseorang atau sesuatu kejadian. Dan menurut Kamus Dewan, edisi keempat, emosi adalah perasaan jiwa yang kuat. Okey, anak-anak lihat pada gambar di sebelah. Ini adalah contoh emoji bagi emosi manusia. Anak-anak sudah tentu pernah mengalami kesemua emosi ini, betul tak? Okey, untuk pembelajaran kita hari ini, cikgu nak ajak anak-anak mengenali emosi marah. Sebelum tu, cikgu nak tahu apakah emosi anak-anak sekarang? Adakah sedang marah? Okey, jom kita lihat apa itu emosi marah. Marah ialah sifat emosi negatif yang disebabkan oleh cemburu, kekecewaan, rasa tertipu, terkilan atau kurang senang dengan sesuatu keadaan, perkara ataupun individu. Anak-anak faham? Anak-anak takut tak bila lihat skrin ini? Takut kan? Ini adalah contoh reaksi muka sewaktu atau sedang marah. Sudah tentu kita takut kan? Okey, ini 4 contohnya reaksi muka. Bayangkan kalau kita sedang marah. Bagaimana rupa kita ya? Okey, jom kita lihat apa sebenarnya yang menyebabkan kita marah ni. Okey, di sini cikgu nyatakan ada 2 faktor yang menjadi punca kemarahan. Okey, kita lihat. Faktor yang pertama adalah faktor dalaman dan faktor yang kedua adalah faktor luaran. Kita lihat satu persatu ya. Apakah contoh faktor dalaman ini? Yang pertama, mahukan setiap perkara itu secara sempurna. Bermaksud, apabila kita melakukan sesuatu perkara, semua kita nakkan sempurna. Jika kita tidak dapat kesempurnaan itu, maka kita akan rasa ingin marah. Yang kedua, lemah dalam berkomunikasi. Apakah maksudnya? Okey, lemah dalam berkomunikasi maksudnya kita nak menyampaikan sesuatu yang kita tidak suka tetapi kita tak mampu. Jadi, secara dalamannya kita akan menimbulkan perasaan marah tersebut. Yang ketiga, inginkan kasih sayang. Ada kalanya kita marah kerana kita perlukan perhatian, kita perlukan kasih sayang. Yang keempat, menunjukkan kuasa. Di mana bila kita rasa kita hebat, bila kita rasa kita seorang ketua, jadi kita nak tunjukkan kuasa kita.
Dan bila ada berlakunya sesuatu kesalahan atau kesilapan, kita rasa nak marah. Dan yang kelima, bangga dengan status diri. Okey. Seterusnya kita lihat apakah faktor luaran yang menyebabkan atau menjadi punca kepada kemarahan. Okey. Faktor luaran yang pertama adalah perhubungan sosial sesama rakan. Kadang-kadang kita rasa tak puas hati dengan kawan-kawan, kita rasa tak senang dengan kawan-kawan, apa tindakan yang kawan-kawan buat kita tak suka. Jadi ini merupakan faktor luaran, punca kepada kemarahan. Yang kedua, hubungan yang kurang baik dalam keluarga. Ada kalanya kita tak suka dengan adik kita, ada kalanya kita tak suka dengan abang kita. Dan menyebabkan kita rasa nak marah pada keluarga kita. Ini merupakan faktor luaran yang mempengaruhi. Okey, yang ketiga, faktor persekitaran. Contohnya seperti cuaca yang tidak menentu. Okey, contoh kadang-kadang cuaca yang terlalu panas membuatkan kita rasa kurang selesa. Dan apabila berlakunya sesuatu kesilapan atau kesalahan, ia akan menyebabkan kita mudah marah. Dan yang seterusnya, faktor luaran yang menyebabkan berlakunya kemarahan adalah suasana bising serta sibuk. Nak faham kan? Apabila kita berada di suatu keadaan yang bising, sibuk dan tidak tenteram, menyebabkan kita rasa nak marah. Dan faktor yang terakhir adalah tempat belajar yang tidak kondusif. Ini bagi contoh kepada murid-murid seperti anak-anak. Seterusnya kita lihat apakah kesan kemarahan pada diri sendiri dan juga orang lain. Ada banyak kesannya, di sini cikgu nyatakan beberapa kesan. Kita lihat kesan pada diri sendiri. Okey. Kesan yang pertama adalah hormon kortisol meningkat. Okey. Hormon kortisol ni untuk pengetahuan anak-anak, ia dihasilkan apabila tubuh manusia mengalami tekanan ataupun stres. Apabila kita stres atau tertekan, hormon kortisol akan meningkat dan berisiko untuk kita menghidap penyakit darah tinggi. Yang kedua, tekanan darah akan meningkat. Yang ketiga, arteriosklerosis. Arteriosklerosis ini adalah pengerasan pembuluh darah akibat lemak akan menyebabkan bekalan oksigen dan nutrien pada organ penting berkurangan. Ya. Dan yang seterusnya menyebabkan serangan sakit jantung. Ini adalah kesan pada diri kita sendiri. Apa pula kesan pada orang lain? Okey, kita lihat ya. Kesan kemarahan pada orang lain. Ia yang pertama menimbulkan perbalahan, berlakunya pertelingkahan dan pergaduhan ya. Yang kedua, keselamatan terancam. Yang ketiga, kemurungan. Dan yang keempat, ketakutan. Okey, kita lihat kesan kemarahan sama ada pada diri sendiri dan juga pada orang lain. Kesannya adalah kesan yang negatif. Jadi, hindarkan diri kita daripada sifat marah. Okey, jom kita lihat bagaimana cara untuk kita uruskan kemarahan kita. Sudah tentu kita sebagai manusia biasa semestinya mempunyai emosi marah. Jadi, kita perlu belajar untuk mengawal kemarahan kita. Bagaimana kita nak kawal kemarahan kita? Jom kita lihat. Di sini cikgu nyatakan beberapa cara. Ada banyak cara sebenarnya ya. Ada beberapa cara di sini untuk kita urus kemarahan kita. Yang pertama adalah relaksasi. Okey. Apabila kita marah, kita relax, kita tenangkan diri kita. Cari suatu tempat yang boleh memberi ketenangan pada kita.
lihat kehijauan alam, lihat keindahan awan dan kita akan rasa tenang. Yang kedua, rekreasi. Okey. Cara yang kedua ini, apabila kita marah, kita cuba berrekreasi, keluar ke taman-taman, menghirup udara yang segar, bersenam untuk hilangkan kemarahan kita. Yang ketiga, refleksikan diri. Okey, refleksikan diri, kita dekatkan diri kita dengan Maha Pencipta. Hanya mengadu pada Dia. Setiap masalah yang kita perolehi pasti ada penyelesaiannya. Dan untuk mendapatkan ketenangan, mohonlah pada Tuhan kita. Dan yang seterusnya, beriadah. Okey, kita beriadah, kita berjoging, kita bersenam di luar, ajak rakan-rakan, ajak adik-beradik, kita beriadah di luar untuk kurangkan kemarahan kita. Dan mengakibatkan kita akan sentiasa rasa gembira dan ceria. Ini adalah beberapa contoh cara mengurus kemarahan. Ada pelbagai cara lagi yang boleh kita lakukan. Cikgu nak tanya, bagaimana pula anak-anak menzahirkan perasaan marah anak-anak melalui cara yang positif? Boleh anak-anak bagi tahu cikgu? Okey, sampai di sini sahaja pembelajaran kita mengenai emosi marah. Jika ada apa-apa soalan, boleh rujuk pada Cikgu Tasha. Sekian, terima kasih.